Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, imamil muttaqin wa qudwatin nasi ajma'in, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddiq lisani bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidqin waj'alna min ladunka sultanan nasira. Allahumma aftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma amma ba'd. Terima kasih pada Ustaz Nasrul. Terima kasih pada semua saudara-saudari, tuan-tuan, perempuan, tetamu-tetamu dan juga pelajar-pelajar, adik-adik, anak-anak, seterusnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ni dalam tempoh lebih kurang setengah jam, saya sebenarnya nak 15 minit je. Kita bagi Syamsul Debat 2 jam. Okey, pendek je insya-Allah tazkirah daripada saya. Dan bila saya tengok, bila saya masuk saja ke kawasan madrasah, bila saya melihat semua jemaah yang ada, maka saya fikir-fikir, apa lagi yang aku nak ceramah? Kalau yang mari dengar ceramah pakai serban belaka, yang mari dengar ceramah dengan ridak, dengan jubah, janggut pula tu, apa lagi yang saya nak kena ceramah? Kalau inilah orangnya, sepatutnya aku yang kena ceramah. Bila mari sini tujuan, bila mana Ustaz Ahmad Rizam jumpa saya minggu lepas, masa dia Terengganu, kebetulan kita makan pagi sama-sama, kebetulan kata, Ustaz kena mari madrasah saya. Okey, saya mari. Saya mari, saya datang ke sini sebab saya nak ambil keberkatan, kelebihan yang ada pada kawasan ni, yang datang daripada tuan-tuan dan perempuan dan anak-anak, daripada adik sekalian. Dan kita sama-sama berharap, tuan-tuan muslimin dan muslimat sekalian, kita berharap dengan apa yang kita ada dan masa yang kita peruntukkan malam ini, semuanya mengundang berkat daripada Allah. Cuma satu yang saya nak kongsikan pada malam ini, bagi kita yang orang baik-baik ni, sebab saya menyangka dan saya merasakan mari ni semuanya orang beriman. Siapa lagi kalau tidak beriman? Sebab Nabi sebut dalam hadis, apabila kamu melihat saudaramu yang berulang alik ke masjid, maka berikanlah penyaksian bahawa mereka itu adalah orang yang beriman. Dalam konteks orang yang beriman pada malam ni, bila saya tengok yang mari ni semua orang masjid, ahli zikir, ahli ibadat, yang pengajian hariannya memang dengan ilmu sepanjang hari, maka saya rasa ada satu benda yang kita nak kena buat. Walaupun kita orang baik, walaupun mungkin tak ada sebarang dosa bagi kita, kerana Qurannya daripada pagi, semayang lagi, zikir lagi, kadang-kadang tak sempat langsung nak buat dosa, Ustaz. Kehidupan kami dekat sini tak sempat nak buat dosa. Dosa apa? Lautan, Ustaz. Nak tengok orang luar pun tak boleh, tengok pokok. Binatang pun tak ada, binatang ada sini. Nak tengok binatang berdosa apa? Tengok binatang. Tengok pokok boleh berdosa. Kami ni tak ada dosa apa-apa. Okey, kerana kita tak ada dosa, maka pada malam ni saya nak cerita satu benda. Khusus bagi orang yang tak ada dosa. Muslimin yang dirahmati Allah, baginda Nabi SAW, pernah tak kita dengar dia berdosa? Nabi SAW tak pernah. Malah Nabi itu maksum. Mulianya baginda Nabi SAW, jangankan nak buat dosa, peluang untuk buat dosa pun tak ada. Macam tuan-tuan, perempuan, sesedari sekalian yang mari duduk dalam kawasan madrasah, apa dosa yang kita boleh buat pada kawasan ini? Dari sudut fizikalnya, dari sudut luarannya, kita rasa tak ada peluang aku nak buat dosa. Oleh yang demikian, sesedari sekalian, baginda Nabi SAW juga tidak buat dosa. Tapi Nabi ada buat satu benda, walaupun Nabi tidak pernah berdosa, iaitu Nabi sentiasa melazimi istighfar dalam dirinya setiap hari. Malah istighfar Nabi itu dalam hadis yang kita dengar 70 kali sehari. Ada riwayat kata 100 kali sehari. Dan Nabi SAW bukan sekadar istighfar, malah baginda Nabi SAW itu meminta ampun kepada Allah setiap kali semayang, dalam semayang Nabi akan minta ampun. Khususnya bila sebelum Nabi bagi salam. Selepas fil alamin innaka hamidum majid. Nabi akan baca Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Antara doa lain yang Nabi baca selepas tu doa minta ampun. Nabi tak pernah berdosa. Tapi apa kata kita dengar, tengok cara Nabi minta ampun sekalipun Nabi tidak pernah berdosa. Dan tidak pernah berpeluang buat dosa. Tengok cara Nabi minta ampun. Nabi sebut sebelum Nabi bagi salam, Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Antal muqaddimu wa antal muakhir la ilaha illa anta. Saudari, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kadang-kadang orang kata kita ni kena minta ampun bila mana kita bersalah. Pada malam ini, kita nak supaya kita belajar minta ampun walaupun kita tak bersalah. Dan menjadi orang yang baik dalam dunia ini adalah dia boleh minta ampun walaupun orang lain yang salah dengan dia. Dia yang minta maaf dengan orang. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah bersalah, Nabi minta ampun, minta maaf dengan Allah walaupun Nabi itu maksum. Muslimin yang dirahmati Allah, Nabi kata apa? Allah maghfirli ma qaddamtu, ya Allah, ampunkan dosa-dosaku yang terdahulu. Bila masa Nabi tak pernah berdosa, tapi Nabi kata, ya Allah, aku minta ampun banyak-banyak dosa-dosa aku yang lepas. Wa ma akhartu, aku minta ampun kepadamu ya Allah, dosa-dosaku yang sekarang. Wa ma akhartu, yang terkini. Adakah Nabi buat dosa pada masa tu? Nabi tak buat dosa. Wa ma asrartu, ya Allah, aku minta ampun kepadamu ya Allah, ma asrartu, dosa-dosa yang aku buat secara sembunyi-sembunyi yang orang tak nampak. Sembunyi-sembunyi, mana depan orang baik, tapi belakang orang mungkin ada benda yang kita buat. Ya Allah, aku minta ampun denganmu ya Allah, dosa-dosa yang aku lakukan secara sembunyi. Wa ma a'lantu, aku juga mohon ampun kepadamu ya Allah, dosa-dosa yang aku buat terang-terang depan orang. Wa ma asraftu, ya Allah, aku juga minta ampun kepadamu ya Allah, dosa-dosa yang aku tak perasan pun itu dosa. Wa ma asraftu, aku tak sedar pun. Allahumma, ya Allah, Nabi minta dalam doa itu, doa dosa terdahulu, doa dosa sekarang, doa minta ampun dosa-dosa yang buat secara sembunyi, dosa-dosa yang buat secara terang-terang, dosa-dosa yang dibuat secara tak sengaja. Wa ma anta a'lamu bihi minni. Nabi kata apa? Ya Allah, aku juga minta ampun kepadamu ya Allah, dosa-dosa atau kesilapan-kesilapan yang aku tak tahu, yang kau lebih tahu daripada aku. Yang aku tak tahu pun itu dosa. Aku rasa tak dosa, tapi rupanya itu dosa yang kau lebih tahu daripada aku. Antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Engkaulah awal, engkaulah akhir, tiada Tuhan selain engkau ya Allah. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, saya nak kita pada malam ni, dalam pukul 10 suku malam ni, cuba kita bayangkan sekejap. Saya nak bagi 5 saat seorang. Bayangkan sekejap, apa dosa terakhir yang kita buat sehingga pukul 10 suku ni? Bukan sebanyak-banyaknya, yang terakhir sekali yang kita buat. Cuba fikir-fikir kejap, apa benda silap yang aku buat yang paling last sekali? 5 saat. Okey, masa tamat. Ustaz, saya rasa dah 5 hari saya tak buat dosa. Hebat. Ustaz, saya rasa last saya buat dosa, saya rasa 2 minggu lepas. Ada yang mungkin jawab tahun lepas, Ustaz. Sejak masuk madrasah ni tak ada dosa langsung. Tuan-tuan jumpa tak dosa kita yang terakhir dalam tempoh 5 saat saya bagi tadi? Kena fikir panjang lagi, sejam baru jumpa dosa. Muslimin yang dirahmati Allah, apabila kita tidak menjumpai kesilapan dan kesalahan kita, maka itulah merupakan suatu kesalahan. Malangnya menjadi manusia yang kadang-kadang dia tidak sedar yang dia bersalah. Dan akhirnya bila cari-cari rasanya, tadi aku rasa okey. Dia rasa semuanya okey. Maka sebab itu Nabi SAW sebut, wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Ya Allah, aku minta ampun kepadamu ya Allah daripada dosa-dosa yang aku tak sengaja buat, aku tak perasan pun. Wa ma anta, ataupun aku minta ampun kepadamu dosa-dosa yang hanya engkau lebih tahu daripada aku. Aku rasa sejak aku fikir tadi, rasanya tak ada dosa, tapi Allah lebih tahu. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, maka perbicaraan kita pada malam ini dalam konteks orang baik-baik, orang yang datang pengajian, orang yang ibadat, zikirnya, dan seumpama segala benda baik semua kita buat, tetapi kita tidak boleh lepas daripada satu perkara amalan ini yang kita jangan lupa, iaitu istighfar. Muslimin yang dirahmati Allah, Allah pernah berfirman menerusi surah Nuh ayat 10, 11 dan 12. Hafal surah Nuh dah hafal belum? Siapa dah hafal surah Nuh sini? Ayat 10 apa ayat dia? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa amdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah kata, ini kisah Nabi Nuh AS kepada kaumnya. Bila mana Nabi Nuh jumpa kaum-kaum dia, Nabi Nuh kata, istighfar kepada Tuhan. Istighfar, kamu banyak buat silap, istighfar. Fakultu astaghfiru rabbakum. Minta ampun kepada Tuhan kamu. Innahu kana ghaffara. Allah itu maha pengampun. Dosalah macam mana sekalipun, dosa paling besar yang mungkin kita pernah buat, zina, minum arak, bunuh orang, istighfar kepada Allah, taubat kepada Allah. Innahu kana ghaffara. Sebesar-besar dosa boleh ampun. Maka istighfar banyak-banyak. Dan Allah kata apa? Allah kata yursilis samaa 'alaikum midrara. Dengan istighfar banyak-banyak kepada Allah, antara kesannya bukan sekadar Allah ampun dosa, wa yubdidukum. Yursilis samaa, Allah turunkan dari langit midrara. Apa dia? Hujan, rahmat, kasih sayang daripada Allah, Allah turun daripada langit. Lagi banyak istighfar, lagi banyak kebaikan, lagi banyak rahmat, lagi banyak segala perkara baik Allah bagi daripada langit turun kepada kita. Kemudiannya Allah kata lagi, wa yumdidukum bi amwali wa banin. Kami akan memperbanyakkan harta bendanya. Istighfar banyak-banyak, Allah bagi kaya. Istighfar banyak-banyak, Allah bagi anak ramai. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah kata dengan istighfar itu juga bukan sekadar Allah bagi kekayaan harta benda yang banyak, dengan istighfar juga Allah bagi anak pinak yang banyak, dengan istighfar juga Allah akan memberikan kita jannatin, iaitu kebun-kebun tanaman dalam syurga, wa yaj'al lakum anhara, dan kebun-kebun itu dihiasi dengan sungai-sungai yang mengalir di bawah syurga-syurga kita tu. Muslimin dirahmati Allah, saya nak sebut pada malam ni tajuk ini sebab apa? Sebab yang datang ni semua orang baik-baik. Termasuk ceramah kita yang baru sampai. Apalagi yang aku nak kena cerita, kalau datang semua orang baik-baik, nak suruh jadi baik macam mana lagi? Jadi yang kita sebut tadi adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang paling baik, tak pernah melakukan dosa, tapi tengok cara dia istighfar banyak tu macam mana. Maka sebab itu saudari tuan-tuan puan sekalian, istighfar ini bukan hanya sebab kita bersalah. Bukan sebab tunggu kita berdosa maka kita istighfar. Tidak semata-mata sebab itu, tapi istighfar juga menjadi sebab akhirnya Allah bebaskan kita daripada kemiskinan. Allah bagi kita kaya dengan sebab istighfar. Wa yumdidukum bi amwal. Allah bagi kita kekayaan yang banyak. Allah beri kekayaan, Allah beri anak pinak yang ramai, Allah kurniakan dia kebun-kebun tanaman dalam syurga, dan Allah kurniakan pula sungai-sungai yang menghiasi mahligai dan syurga yang dimiliki olehnya. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, maka oleh yang demikian, bila saya sebut pada malam ini adalah, kalau kita rasa kita tidak pernah buat salah, kalau kita rasa kita hari ini dah jadi ahli ibadah, kalau kita rasakan bahawa hari ini kita telah menjadi orang yang paling baik sekalipun, dosa dah tak buat langsung sekalipun, tapi janganlah sesekali kita meninggalkan istighfar. Muslimin yang dirahmati Allah, saya nak tutup kerana Ustaz Wadi pun dah sampai, Ustaz Syamsul Debat pun dah sampai juga, maka saya rasa saya kena berhentilah. Hampa bukan nak dengar aku ceramah, aku tahu dah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya nak tutup dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita pasal istighfar. Nabi kata apa? Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah kata barang siapa, Nabi sebut dalam hadis, barang siapa yang melazimi istighfar, maknanya bukan sekadar 3 kali lepas sembahyang, kali, 10 kali, 100 kali sehari. Man lazimal istighfar, siapa yang melazimi istighfar, kata Nabi, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja, Allah akan berikan segala kesusahan, kepayahan yang dia ada, Allah akan beri kelapangan, Allah akan mudahkan urusan dia. Sebut je apa benda payah yang kita ada, istighfar banyak-banyak. Ada orang pergi berjalan cari parking tak jumpa, istighfar, Allah bagi parking. Cari barang hilang, istighfar banyak-banyak. Apa saja kepayahan, kata Allah, Allah bagi jalan keluarnya. Wa min kulli dhiqin makhraja, bagi setiap kesempitan Allah kata Allah akan berikan jalan keluar. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, barang siapa yang memperbanyakkan istighfar, melazimi istighfar, kata Nabi, Allah akan kurniakan rezeki daripada jalan yang dia tidak sangka-sangka. Muslimin dan rahmati Allah, tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, melalui ayat Quran surah Nuh ayat 10, 11, 12, melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jelas kepada kita bahawa istighfar bukan sekadar bagi orang yang berdosa. Apatah lagi kalau kita mengaku kita ada dosa, walaupun kita ahli ibadat, barangkali dalam ibadat kita berdosa, barangkali dalam masjid kita berdosa, barangkali ketika baca Quran kita berdosa, barangkali ketika kita masuk duit dalam tabung tengah sedekah kita boleh berdosa. Maka lagilah kita kena minta ampun kepada Allah. Dan sekalipun kalau kita rasa kita langsung tak pernah buat dosa, atau dosa kali terakhir kita dah pernah buat setahun, 2 tahun yang dulu, sekarang tak pernah buat dosa, sekalipun kita tidak bersalah, maka perbanyakkan istighfar. Sebab istighfar itu akan berikan banyak kelebihan, kekayaan, kesenangan, keluar daripada kesempitan dan seumpamanya. Muslimin, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, ada satu kisah yang terakhir yang saya nak tutup untuk malam ini supaya menjadi renungan kepada kita semua, iaitu kisah bila mana Imam Ahmad bin Hanbal. Satu hari Imam Ahmad bin Hanbal, dia tengah duduk di Baghdad, ketika itu di Iraq. Imam Ahmad siapa tak kenal, dia pengasas mazhab Hanbali. Sibuknya dia dengan pengajian, sibuknya dia dengan menguruskan sekitar apa yang ada di Baghdad, orang datang jumpa dia dan sebagainya, dengan ibadatnya, dengan pengajiannya, sibuknya dia. Pada satu hari tiba-tiba dia didesak oleh Allah, ada satu ilham yang datang melalui Allah, iaitu suruh dia pergi merantau jauh daripada Baghdad. Imam Ahmad bin Hanbal dalam keadaan dia tak tahu ke mana dia nak pergi, dan dia tak tahu pun nak jumpa siapa, tak ada arah tujuan. Tapi yang dia tahu, hatinya sangat kuat yang mendesak dia, kamu kena pergi sini, kamu kena pergi sini. Ada setengah riwayat kata dia dekat Baghdad, dia kena pergi ke Yaman. Jauh tu. Dalam keadaan tak tahu nak jumpa siapa, nak pergi mana pun tak tahu, tak kenal orang pun. Tetapi dia ada benda yang mendesak dia untuk pergi. Maka Imam Ahmad terus pergi. Maka dia sampai ke sebuah kampung. Jauh perjalanan, dia sampai di sebuah kampung, dia pun duduk singgah masjid sampai waktu malam, maka dia pun singgah di masjid. Tak kenal siapa-siapa, nak bermalam pun tak tahu, maka dia rasa dia pun nak bermalam di masjid lah. Maka dia pun duduk dekat masjid. Lepas habis main syak, main sunat, datang AJK. AJK kata, kena balik, nak kunci pintu. Nak kunci pintu ni. Jadi, Imam Ahmad plan nak tidur dekat masjid. Kata, tak boleh tidur masjid. Minta tolong keluar lah. Perangai AJK tu dulu lagi dah ada, dah bukan sekarang je. Yang tak sabar-sabar nak kunci pintu tu kan. Orang tengah main sunat, tak habis dia tutup lampu. Dia tak kenal siapa orang, Imam Ahmad pun tak kenal dia, dia pun tak kenal orang tu. Akhirnya Imam Ahmad pun keluar, nak tidur dekat koridor, dekat serambi tu. Orang tu berkata, minta maaf, kita nak kunci pagar lah. Minta maaf, tak dapat tidur masjid. Kan hilang pula duit tabung, jam, kipas hilang. Dia tak kenal pun orang yang nak tidur tu adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Sebab jauh, orang ni pula pedalaman, duduk dalam kampung. Tak tahu, tak kenal pun Imam Ahmad. Tak apalah, akhirnya Imam Ahmad pun keluar daripada masjid. Dalam perjalanan dia keluar tu, dia diperhatikan oleh seorang lelaki pembuat roti. Yang mana kedainya tak jauh daripada masjid. Yang dia nampak kelibat dan gelagat dua orang tadi, AJK dengan seorang pakcik tua ni. Yang dia pun tak tahu siapa orang ni. Cuma yang dia tahu, orang ni nak tidur, tak ada tempat tidur, maka dia pun panggil, wahai tuan, saya tengah siapkan saya punya kedai, ni ada ruang kosong store tepi ni, kalau tuan rasa tuan nak tidur, tuan tidurlah sini. Sekejap lagi kan saya balik, tuan tidur je lah. Okeylah, Imam Ahmad pun okey, dia tak kenal siapa-siapa, maka ada orang bagi dia peluang untuk tidur, maka dia pun tidurlah dekat kedai orang tu. Ketika dia tidur, ketika dia berbaring, keletihan, letih berjalan jauh, maka dia memerhatikan gelagat tuan kedai ni. Dia tengok gelagat tuan kedai ni. Dia tak, mulutnya tak berhenti-berhenti dengan istighfar. Istighfar, astaghfirullahaladzim, astaghfirullah, astaghfirullah. Tak habis-habis. Dia tidak akan berhenti istighfar, melainkan ketika dia bercakap sahaja. Habis bercakap, istighfar, istighfar, istighfar. Akhirnya Imam Ahmad pun kata kepada dia, wahai tuan, daripada tadi saya masuk ke kedai tuan, saya melihat tuan sentiasa beristighfar, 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 dan tuan tak akan berhenti, melainkan ketika bercakap dengan saya je. Lepas habis bercakap, tuan akan sambung istighfar lagi. Tuan, saya nak tanya boleh tak? Tuan banyak sangat istighfar ni, apa tuan dapat? Tuan-tuan, itu soalan Imam Ahmad bin Hanbal kepada seorang lelaki yang kerjanya istighfar tak habis-habis. Maka apa jawab lelaki tu? Dia kata, wahai tuan, lama dah saya istighfar dan setakat ini apa yang saya nak semua Allah bagi. Apa saja yang saya minta, apa yang saya terfikir, apa kepayahan yang saya ada, semuanya Allah uruskan. Ada saja jalan keluarnya, apa yang saya nak saya dapat, susah tiba-tiba saya senang, bila time saya istighfar. Cuma ada satu je yang saya minta daripada dulu, yang saya masih belum dapat, iaitu saya ingin berjumpa dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Muslimin yang dirahmati Allah, dalam keadaan dia tak kenal pun, orang yang masuk ke kedai itu, yang berbaring di sebelah dia itu adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Dan akhirnya Imam Ahmad kata, wahai tuan, ketahuilah bahawa saya datang daripada jauh demi untuk memenuhi impian kamu yang beristighfar kepada Allah. Sayalah Ahmad bin Hanbal. Muslimin yang dirahmati Allah, tuan perempuan, maka di penghujung kuliah kita, tazkirah kita pada malam ini adalah jangan lupa memperbanyakkan istighfar sekalipun kita rasa kita tak ada buat salah. Dan dalam konteks realiti itu kita dengan Allah, dalam konteks dalam hidup kita hari ini, kalau kita rasa nak jadi orang yang lebih baik daripada orang lain adalah kita minta maaf dengan orang walaupun orang tu yang salah dengan kita. Dan kadang-kadang kita maafkan orang tanpa sebab. Orang tak salah, kita akan anggap orang semua salah. Tapi realitinya tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, bermula pada malam ini, apa jua yang berlaku, kita anggaplah kita salah. Ketika berbalah dengan isteri, ketika bertikam lidah, ada masalah dengan jiran, masalah ketika bawa kereta, ada orang potong laju. Kita anggap saja kita bersalah, maka dengan itu kita akan sentiasa maafkan orang lain. Sebagaimana kita nak istighfar, istighfar banyak-banyak kepada Allah dan kita berharap Allah sudi untuk maafkan kita insya-Allah. Cukup dah tu rasanya. Nampak entah pun dah banyak istighfar dah tu. Jadi insya-Allah saya rasa apa kata? Saya berhenti di sini dulu insya-Allah dan tolong doakan saya supaya saya juga dapat memperbanyakkan istighfar dan Allah ampunkan juga dosa-dosa saya dan kita semua berharap agar Allah sudi untuk menerima kita di kalangan orang-orang yang sentiasa diberi keampunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Saya mengucapkan terima kasih kepada yang berbahagia Ustaz Shahrizan At-Turabi. Yang mana sebenarnya Ustaz Shahrizan ni baru saja saya kenal. Ustaz Shahrizan ni selebriti TV9. TV9 saya. Jadi saya ustaz kampung jadi alhamdulillah Allah Ta'ala temukan saya dengan Ustaz Shahrizan At-Turabi di Kuala Terengganu. Jadi kebetulan minum pagi bersama dengan Ustaz Shahrizan dan Ustaz Shahrizan memberikan aku janji nak datang pada malam ini. Alhamdulillah, tuan-tuan bekas senang tuan-tuan dengan jadual yang penuh. Ya, orang yang alim, Masya Allah. Saya ni mengambil barakah saja daripada mereka yang al-alimu billah. Alhamdulillah, tuan-tuan, saya bersyukur dan tuan-tuan kena bersyukur. Kerana kita diraikan oleh orang-orang yang alim. Alhamdulillah, Pada malam ni di depan tuan-tuan dan di depan saya adanya sahabat saya dan juga adik saya, iaitu yang berbahagia Ustaz Wadi Anwar. Sebenarnya Ustaz Wadi Anwar datang kerana memuliakan majlis ini. Beliau keadaan tidak sihat sebenarnya. Masih lagi ada berasa dengungan di telinga, bahu yang masih patah, bahu kanan yang masih patah lagi. Dan insya-Allah pada hari Rabu ni beliau akan melakukan pembedahan dan insya-Allah masih lagi dalam usaha perubatan batu karang beliau dan sebagainya. Tuan-tuan, apa yang saya nak bagi tahu tuan-tuan, inilah tingginya kasih sayang. Maka disebabkan kasih yang tinggi, walaupun Al-Fadhil Ustaz Wadi Anwar dalam keadaan tidak sihat, beliau sanggup datang berjumpa dengan kita, berjumpa dengan saya, Masya Allah, datang ke majlis pada malam ini semata-mata meraihkan majlis kita. Jadi tuan-tuan, Alhamdulillah, saya bertanya dengan Ustaz Wadi, boleh tak nak bercakap sikit ya? Berkurang dalam 5 minit ke 10 minit. Ustaz Wadi kata, insya-Allah. Lepas itu tuan-tuan tengok saya cium Ustaz Wadi tadi. Tuan-tuan bukan senang mutiara-mutiara kata nak keluar daripada mulut orang yang alim billah. Dan insya-Allah selepas daripada Ustaz Wadi memberikan tausiahnya serba sedikit untuk kita, sebenarnya bukan untuk apa tuan-tuan, untuk kita balik besok masuk dalam liang lahat tu. Bukan untuk apa. Apa yang kita buat malam ni tuan-tuan, untuk kita balik masuk liang lahat. Dan insya-Allah selepas tausiah daripada Ustaz Wadi Anwar, insya-Allah saudara Syamsul Debat akan memberikan sedikit kata-kata semangat untuk kita tuan-tuan, untuk makluman tuan-tuan. Sebenarnya Syamsul Debat sendiri pun sakit perut. Itu yang muka dia sememeh kata. Dia bukan apa tuan-tuan, muka orang sakit perut macam tulah. Dan bukan muka tu, bukan dia tak suka dekat sini. Sakit perut. Sakit perut dia tuan-tuan, memang dia tak boleh fokus. Dia fikir kat perut. Macam orang nak beranak tuan-tuan. Orang nak beranak, orang perempuan nak beranak, dah keluar tanda air dengan tanda darah. Tuan-tuan letaklah sejuta depan dia, lantak kau lah sejuta, dia kata. Dia dah rasa sakit tu. Jadi macam itulah perut ni tuan-tuan, salah satu penyakit yang ganggu segala perkara lain. Dia ganggu kitanya fokus. Letak bini cantik, lantak kau lah, kata dia. Letak duit sebab perut. Baik itu, apa kata ulama Syekh Abdul Qadir, disebut dalam kitab Penawar Bagi Hati, Syekh Abdul Qadir mendeling, asal segala kejahatan bermula di sini. Asal segala kejahatan bermula di sini. Maka jika sini kita baik, insya-Allah semuanya baik. Kita doakan Syamsul sihat wal afiat, Ustaz Shahrizan At-Turabi sihat wal afiat, Ustaz Wadi sihat wal afiat, kerana mereka ni diperlukan oleh masyarakat. Kita doakan mereka panjang umur, sihat wal afiat, mereka boleh berkorban untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Hadis saya ucap terima kasih kepada Ustaz Wadi. Saya jemput Ustaz Wadi bagi tausiah, tafadhal mashkur Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fadil Ustaz Ahmad Rizam, Saudara Syamsul, Ustaz Shahrizan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Saya aksiden 3 hari bulan 1. Betul tak? 3 bulan 1 aksiden. 3 bulan 1 Allah SWT takdirkan saya terlibat dengan kemalangan bersama dengan arwah Ustaz Murtadha dan juga ayah beliau dan Ustaz Hanbali. Sehingga ke tarikh pada malam ni saya belum memberikan mana-mana kuliah, dan ni adalah ucapan ataupun kuliah pertama saya lah, kuliah ringkas daripada saya sejak daripada Allah rehatkan beberapa bulan yang lalu. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas kesihatan. Waktu sakit hari tu, ramai orang bagi semangat lah, ramai bagi semangat dan sebagainya. Sebab saya waktu tu sakit, dia bocor, ayak turun 3-4 tempat sehingga dia mengalir keluar, dan sepatutnya saya koma lah sepatutnya. Tetapi Allah SWT bagi sedap, boleh celik, boleh bercakap. Jadi doktor mai tengok heran, bercakap pula. Bila orang bagi semangat sebab bau patah, ayak duk turun, telinga tak dengar, mata tak kabur, sini retak. Orang kata ustaz kena kuat nak teruskan kehidupan. Bila ramai kawan-kawan ustaz mai bagi semangat, ustaz kena kuat nak terus kehidupan perjuangan, saya termenung. Saya kata, seronok ke nak hidup di dunia ni? Jadi saya tak boleh nak kuat waktu tu sebab saya tak teringin dengan dunia ni, saya tak teringin. Saya tak ada nafsu dengan dunia ni. Sejak daripada sebelum kemalangan tu, sampailah kemalangan. Bila orang kata ustaz nak terus kehidupan ni, saya jadi, memang saya tak mau dah, saya kata. Memang saya nak ke sana. Jadi perasaan tu jadi dua. Nak kuat ke? Kalau nak kuat untuk apa? Untuk hidup. Untuk nak bertemu dengan dunia ni. Kita tak teringin. Kan? Jadi nak bagi tahu kita semua, cara memandang kehidupan dunia ni bukan maksudnya bermula malam ni semua sila bercita-cita mati esok, bukan macam tu. Bukan nak suruh semua bercita-cita untuk mati. Untuk kita membuang dunia ini daripada hati kita, bukan daripada mulut dan tangan kita sahaja. Melihat dunia ini sambil kita bercakap, berfikir dan berkata-kata dengan hati kita. Wahai dunia, wahai pokok, wahai jalan, wahai rumah, wahai kereta, kalian semua akan binasa. Dan kami akan menuju ke satu tempat yang tidak ada sakit selama-lamanya, yang tidak ada susah selama-lamanya, yang tidak ada sedih selama-lamanya, yang tidak ada kezaliman selama-lamanya. Tempat itu adalah Jannatul Firdaus, insya-Allah. Saya teringat satu hadis. Panas ni, dia naik kepala. Bila Nabi berdoa, kan hari ni 1 Rejab. Saya suka doa ni. Bila Nabi sebut, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban. Ya Allah, berkatilah kehidupan kami sepanjang Rejab dan Sya'ban. Balighna Ramadan. Ya Allah, bagilah kami sempat sekali lagi untuk tahun ni berada dalam bulan Ramadan. Tuan-tuan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 60 hari sebelum Ramadan, Nabi dah ajak para sahabat untuk berdoa supaya sempat duduk dalam Ramadan. 60 hari sebelum Ramadan, Nabi sudah minta dengan Allah, ya Allah, mula dan lipat kali gandakanlah keberkatan di dalam kehidupan aku, dalam setiap kehidupan aku, bermula daripada Rejab ini. Ulama kata antara sebabnya ialah nak bagi tahu bahawa Rejab, Sya'ban dan Ramadan ini dia ada kelebihan dia yang tersendiri berbanding bulan-bulan lain yang juga ada kelebihannya. 60 hari Nabi berdoa dah, ya Allah, bagilah sampai Ramadan, bagilah sampai Ramadan. Kita pun sama. Cuba tengok lidah kita, cuba tengok hati kita. Berapa kali kita berdoa kepada Allah untuk Allah sampaikan kita ke dalam satu bulan yang merupakan bulan perayaan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sebut cerita tentang Al-Imam Syafi'i, seorang dia aja, tak payah cerita yang 100 orang lagi. Imam Syafi'i khatam Quran 60 kali dalam bulan Ramadan. 1.5 bilion umat Islam hari ini tak ada seorang pun yang saya rasa boleh mencapai tahap ni. Ramai orang Islam tapi tak seorang pun boleh sampai. Kita bila dengar cerita Imam Syafi'i khatam 60 kali dalam bulan Ramadan, kita kata macam kisah dongeng ya. Kan, sebulan nak habis 30 juzuk pun susah. Sebulan. Jadi keberkatan inilah, keberkatan masa, keberkatan keluarga, keberkatan anak-anak, keberkatan ringgit, keberkatan kehidupan. Inilah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minta daripada awal Rejab supaya bila masuk satu Ramadan, bukan baru nak perangat enjin, bukan baru nak buh gear satu. Masuk Ramadan, kita dah berada pada gear 4 dah. Mula sekarang 30 kali dah jumpa Ramadan. Kita ni Nabi jumpa Ramadan berapa kali? Puasa Ramadan tahun 2 Hijrah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nabi wafat. 11 Nabi wafat, tak sempat Ramadan. Nabi 9 kali lebih kurang Ramadan. Kita berapa dah? Cuba kira ngak. 20 kali, 30 kali Ramadan, ada yang 40 kali Ramadan, ada yang 50 kali Ramadan. Berapa kali dapat Lailatul Qadar? Wallahu a'lam. Ha, jadi saya dan kita semua pakak-pakak pulun mulai malam ni untuk bertemu dengan satu bulan yang Allah khususkan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa setakat itu dulu untuk malam ni. Semoga kita semua mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala yang berterusan sampai masuk dalam syurga. Tuan-tuan tolong doakan jugalah. Rabu ni saya akan menjalani satu pembedahan, supaya berjaya, selamat insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tuan-tuan, masya-Allah, tabarakallah. Begitulah nilai tingginya kasih sayang apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam satu hadis, "Man la yarham la yurhamu." Siapa yang tidak ada kasih dalam diri dia, la yurhamu, dia tidak berhak mendapat rahmat daripada Allah. Dia tidak berhak mendapat kasih daripada Allah. Tuan, kalau kita tengok Syafi'i bagi kita tausiah dalam keadaan diri asyik. Tuan, apa yang saya nak bagi tuan, berdirilah hati seorang ulama. Mereka tetap kalau boleh sehingga kan diri sadar mereka ada, mereka akan berikan ruang untuk umat, mereka akan berikan masa untuk umat, mereka akan fikirkan bagaimana umat ini. Begitulah tuan-tuan, apabila jiwa ini, jiwa yang disebutkan jiwa ummati, aku sakit. Tapi kerana Allah dan Rasul Saya pernah berkata di dalam kuliah saya, satu slot kuliah saya, bila orang bertanya dengan saya, Ustaz, kenapa Ustaz buat madrasah ini tanpa ada yuran yang wajib? Sama ada yuran makan, yuran minum, yuran api, air dan sebagainya. Saya kata satu ya. Di yaumil mahsyar, semua orang besok akan mencari Sayyidina Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, syafaatkan aku. Ya Rasulullah, syafaatkan aku. Semua orang akan mencari. Kita pergi daripada Nabi Adam AS. Wahai Nabi Allah Adam, tolong syafaatkan aku. Nabi Adam kata, aku tidak boleh mensyafaatkan kalian. Kamu pergilah terus kepada Sayyidina Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kenapakah mereka ini berbuat demikian? Satu je harapan kami. Harapan kami, harapan saya, mungkin harapan Ustaz Wadi, mungkin harapan Ustaz Shahrizan, mungkin harapan Syamsul Debat. Kami berharap apa dia tuan-tuan? Apabila di yaumil mahsyar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kepada kami. Lalu Rasulullah memeluk tubuh-tubuh kami. Dan Rasulullah membisikkan pada telinga kami. Apa yang Rasulullah katakan pada telinga kami, wahai fulan bin fulan, aku berterima kasih kepada engkau. Setelah kewafatan aku, engkau masih meneruskan kerja aku untuk menyelamatkan umatku. Kerana kasih dan tingginya kalian kepada umatku seperti mana kasihnya aku kepada umatku. Terima kasihlah wahai fulan bin fulan, kerana kalian telah meneruskan kerja-kerja yang telah aku laksanakan dan kalian teruskan selepas ketiadaan aku. Maka benar apa Nabi kata, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dan kenapa tuan-tuan berada daripada malam ini, daripada maghrib sampai isyak, hatta sekarang jam 10:45. Tuan-tuan, semalam dan siang tadi kita telah habiskan masa kita untuk makhluk Allah. Kita habiskan masa kita untuk manusia, untuk kerja dan sebagainya. Tetapi malam ini Allah malaikat catatkan daripada maghrib sampai sekarang. Dan malaikat sebahagiannya berkata kepada kita, untunglah kalian, kerana kalian telah menggunakan masa kalian untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalian daripada maghrib tadi sehingga pukul 10.45 ini, kalian telah memberi masa untuk Allah. Walhal pada hari siang, pada siang hari kalian telah menggunakan masa kalian untuk makhluk. Semalamnya kalian telah gunakan masa kalian untuk keduniaan, untuk perniagaan, untuk makhluk dan sebagainya. Tetapi malam ini, sehingga jam 10.45 malam, maka beruntunglah kalian, kerana kalian telah menggunakan umur kalian untuk Allah, untuk bersama Allah, untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kalian sanggup bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana kalian telah meraihkan majlis, iaitu majlis zikrullah. Maka inilah yang akan dicatat oleh malaikat sebagai amal saleh. Tuan-tuan, besok kalau kita masuk ke dalam liang lahat, tiada siapa yang akan boleh tolong kita. Nabi kata, apabila seorang manusia masuk ke dalam liang lahat, 3 yang akan ikut kita ke liang lahat, 2 akan balik dan 1 akan bersama-sama kita. 2 yang akan balik, makhluk yang kita sanjung-sanjung, yang kita puja-puja, yang kita berkawan karib, mereka akan balik setelah jasad kita masuk ke dalam liang lahat. Dunia yang kita cintai, yang kita usahakan siang dan malam, akan balik ke rumah, ke tempatnya. Tetapi yang akan bersama-sama dengan kita adalah amal saleh. Maka kita kena berfikir di sini, sebanyak manakah amal saleh yang telah kita lakukan kepada Allah? Akan datang satu persoalan, sebanyak manakah amal saleh yang kita telah laksanakan untuk kita membeli jannah Allah? Sebanyak mana? Dengan kejahatan yang telah kita laksanakan zaman muda kita dulu, bolehkah kebaikan yang kita laksanakan sekarang untuk menghapuskan kejahatan kita yang terlalu besar pada Allah? bertahun-tahun sebahagian kita meninggalkan semayang. Ada sebahagian daripada kita meninggalkan puasa Ramadan, membuka akan aurat, meninggalkan majlis ilmu. Kalaulah dengan amal yang ada pada kita ini boleh menebus segala kesalahan-kesalahan yang kita lakukan pada waktu silam. Tetapi ingat, tuan-tuan, rahmatnya Allah kepada kita, Allah tidak pernah memandang waktu silam kita. Allah tidak pernah pandang waktu silam kita. Allah hanya melihat apa yang kita buat sekarang. Manusia, dia akan pandang waktu silam kita. Kamu, bukan aku tak tahu, kamu dulu kaki botol, kamu dulu kaki arak, kamu tinggal semayang, kamu main judi, aku bukan tidak kenal kamu. Manusia akan nilai kita. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tidak memandang waktu silam kita. Kita datang kepada Allah, kita bangun dengan Allah pada waktu malam, fatahajat bihi nafilatan lak asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kita bangun pada pukul 4 pagi, kita berkata kepada Allah, Ilahi las tulil firdau si ahla. Kita minta dengan Allah, Ya Allah, aku ni tak layak masuk syurga engkau, sebab aku banyak dosa, aku banyak salah, aku banyak silap dengan kau, Ya Allah. Wala aqwa ala naril jahimi. Ya Allah, kalau engkau masukkan aku dalam neraka engkau disebabkan kejahatan aku, maksiat aku, zaman muda aku, Ya Allah. Wala aqwa, aku tidak kuat, Ya Allah. Wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubata wafir zunubi fa inna qarafir zambil azimi. Ampunkanlah. Maka Allah kata, la ubali, aku tidak peduli banyak mana dosa yang kau datang kepada aku, aku akan ampunkan jika kau datang dengan iman dan ketakwaan. Maka hebatnya kasih sayang Allah. Tuan-tuan, mudah-mudahan kita akan dapat selesaikan majlis kita dengan tausiah yang terakhir. Demi kerana Allah dan Rasul, demi atas keimanan kita kepada Allah dan Rasul. Dengan itu saya menjemput yang berbahagia Al-Fadil, sahabat saya, kawan saya, saudara Syamsul Debat, untuk memberikan tausiah dia pada malam ini insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang hadir pada malam ini. Ustaz Shahrizan, personality T9. Jadi saya malam ini minta maaf banyak. Pertama, perut pun sakit, sorok pun tak ada, kan? Tolan naik batu, kunyah, langsung hilang sorok. Jadi saya malam ni tak ada yang borek-borek tak adalah, menyambung aja apa yang dah disebut tu. Seorang dah cerita pasal istighfar, seorang dah cerita pengalaman paling, orang kata paling biasa dalam hidup kita sebenarnya. Hari-hari kita pasal aksiden. Kita sendiri pun pernah aksiden. Kita pernah hampir aksiden. Kita dah tahu dah. Hin-hin, tanda-tanda Allah Ta'ala dah bagi banyak. Termasuk juga Ustaz Rizam tadi pun sentuh tentang kematian kita besok. Allah Ta'ala tak tanya dah benda-benda lain. Tanya tentang amal kita. Amal kebaikan kita. Saya menyambung dengan satu perkataan yang biasa saya bawa. I am for A. Ingat mati for Allah. Tak ada dah nak bercita-cita dah. Nabi pun sebut kalau kita hidup siang, janganlah cita-cita. Kalau pagi, jangan cita-cita nak hidup petang. Kalau hidup petang, jangan cita-cita malam ni sampai lagi ni. Jangan pula sebelah malam cita-cita besok hidup lagi. Tak ada dah. Kena anggap kejap lagi padam. Macam mana eh? Kalau kejap lagi padam, apa nak buat? Maksud padam tu matilah. Ya, dia yang tak faham padam tu apa kan. Jadi sebab banyak pengalaman depan mata kita. Banyaklah. Dalam kehidupan kita ni kalau tengok balik pada apa yang ada pada diri kita ni, nak menyebutkan apa yang ada pada diri kita pun tak layak sebenarnya. Apa yang ada pada diri kita ni pun bukan sebab kita. Siapa yang terlepas cakap tu, ambil balik istighfar tu. Yang dah diajar oleh Ustaz Shahrizan ni. Lawa juga baju ni tu. Ha. Sebab apa? Allah izinkan kita ada kemampuan mendapatkan baju tu. Malahan ada orang ada kemampuan beli baju tapi tak mampu nak pakai baju. Sebab tak sihat. Kan? Ada orang tu. Tadi petang tadi, saya menghadiri satu kenduri. Nampak seorang budak yang berumur darjah 3. Budak darjah 3. Tangan dia sampai sini. Nak menunjuk sebab apa? Dia bermain dengan satu mesin makanan. Zerap masuk tangan. Habis potong tangan. Allah Ta'ala ambil. Kan? Tapi budak tu hidup dia ceria. Dia makan kenduri tadi. Dia makan dengan tangan kiri dia. Sebab tangan sebelah dah tak ada. Sampai ke sini lengan ni. Dia ceria kehidupan dia, teruskan kehidupan dia dengan tahap ni dah hilang. Allah Ta'ala ambil. Semua Allah Ta'ala bagi. Dapat datang sini Allah Ta'ala bagi. Dapat bernapih Allah Ta'ala bagi. Apa juga yang kita ada Allah Ta'ala bagi. Tak ada satu pun Allah Ta'ala tak bagi. Dapat duduk Allah Ta'ala bagi. Ada orang nak duduk lama pun tak tahan. Ada langsung bangun. Dengar ceramah berdiri. Ada orang dengar ceramah berdiri pun tak boleh. Langsung balik. Ha, tapi tuan-tuan jangan balik pula. Kan? Belum habis lagi ni lah. Kan? Ada orang belagak. Aku tengok aku ni pangkat apa. Aku ni pegawai apa. Aku ni pegawai paling tinggi sekali dalam pejabat ni. Walaupun tak sebut, kadang-kadang terdotik dalam hati. Sedangkan itu pun Allah Ta'ala bagi. Ya. Mengaji, azan, sadap sikit suara kat telinga sendiri. Bukan telinga orang. Telinga sendiri. Wih, sedap juga aku azan ni. Rasa-rasanya dalam kampung ni tak ada yang boleh challenge aku ni. Sedarlah. Bila Allah Ta'ala tarik, nikmat sikit je. Suara jadi sorak macam penceramah. Langsung tak boleh azan masa tu. Allah, Allah. Betul. Tak payah jauh-jauh. Tak payah basah-basah dah. Tak payah cerita aksiden. Tak payah cerita yang pisaunya dah tertusuk kat dada. Tak payah cerita. Kita cerita tidur malam. Allah Ta'ala sumbekkan sebelah lubang hidung itu. Jadilah. Mengamuk tidur. Allah. Hei, pusing sini, melorot sini. Pusing sini, melorot sini. Kan? Tapi betul, diam tak diam. Kita tengok umur kita makin hari, kita bukan hari pertama dengar cerita pasal nak mati ni. Daripada kacik, tengok budak tak? Daripada kacik dengar pasal mati. Ha. Sampailah dah nak mati pun, tak ya sadar ni. Daripada kacik, sampai nak mati, tak sadar lagi yang dia tu nak mati. Ha, punya teruk lah. Bukan kita lah, ni orang kat New Zealand saya kat ni. Sini okey. Bayangkan. Ada, kalau kita tengok macam mana Khalid al-Walid waktu dia nak diturunkan pangkat sebagai Panglima Angkatan Tentera, seronok gembira dia sebab amanah dah tak ada rakyat dia. Kurang dah bebanan dia. Alhamdulillah, syukur bagi kau lain. Cuba kalau kita turun jawatan, macam mana? Tak lama lagi musim nak sampai. Ada seorang tu dah nak mampui lah. Ayat lah. Dah macam ni lah, pakai oksigen lah. Orang bawah pun cakap, tuan, rasa kita kena cari pengganti ni. Dalam pada dia, nak mati pun tak sadar lagi. Nak cakap apa? Kan? Sebab setan ni dah banyak benar. Betul? Kalau kita tengok tadi apa yang dah disebut oleh Ustaz Rizam tadi, kita spend masa untuk ibadah. Berapa banyak? Berapa banyak kita ambil masa untuk ibadah? Kita ambil semayang je lah, jangan tengok yang lain. Ambil salat. Subuh katalah kita pukul rata, semua waktu 10 minit. Subuh 10 minit, zuhur 10 minit, asar 10 minit, maghrib 10 minit, isyak 10 minit, 50 minit. Tambahlah salat sunat, qabliyah, ba'diyah, tambahlah. Tambah lagi 10 minit, genapkan sejam. Dalam 24 jam, 1 jam ni untuk semayang. Lagi 23 jam, dunia. Dan bayangkanlah, disebabkan 23 jam tu dunia, tengah semayang pun dunia sampai. Allahu Akbar. Sampai tak Syamsul Debat malam ni? Tak nampak muka. Allahu Akbar. Drama tu dah start belum? Allahu Akbar. Lah, lupa tutup air. Masa tu lah. Masa tu ingat semua benda. Tu sebab pentingnya kita dalam ibadah ni nak bawa Allah ni. Bukan Allah Ta'ala tak nak pun kat kita ni. Tak penting pun. Kita ni yang penting perlukan Allah ni. Jadi dalam kita nak pastikan kita ni grip kita. Makna cengkaman kita dengan iman dengan Allah ni, makna kata dalam tempoh 23 jam tadi pun mesti niat kerana Allah. Baru dapat ma'iyatullah, penyertaan Allah dalam kehidupan kita ni. Kita lupa. Dalam surah Yunus tu, dalam surah Yunus ayat 12, Allah Ta'ala beritahu betapa kami melihat kamu bila susah. Bila susah kita minta berdoa kepada kami. Dia berdoa kepada kami waktu duduk, waktu berdiri, waktu baring. Berdoa supaya dijauhkan daripada bahaya. Maknanya time susah ingat ke Allah. Time baring, time togak, time duduk, tak kira masa. Itu maksud dia tadi. Kalau time susah tu istighfar, tak kira masa. Dalam jamban pun nak istighfar kalau boleh. Dia tengah susah, astagfirullah, astagfirullah. Banyak dosa dan ya Allah, macam tu lah. Tapi tatkala mereka dah dicabut bahaya tu daripada dia, dia terlupa seolah-olah dia pernah berdoa kepada kami. Tu keadaan manusia. Terlupa. Tu sebab dalam surah Ar-Rahman tu, dalam 78 ayat, 31 kali Allah Ta'ala sebut fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kenapa sampai 31 kali? Kenapa? Apa sebab? Sekali cukuplah, tapi kenapa sampai 31 kali? Kenapa? Apa sebab? Apa sebab? Sebab ni kita ni semua nama insan gama terlupa. Kena ingat banyak kali. Bukannya baru kali pertama semayang. 50 tahun dah semayang. La ilaha illallah. Tanyalah tu. Tak semayang kok. Tanyalah. Dah zuhur lum. Tanyalah tu. Zuhur apa? Isyak dah. Salah tahu tak perasan. Kan? Dia nak tunjukkan pelupanya kita. Hari-hari tengok surat khabar. Hari-hari tengok handphone. Zuhur masuk kau berapa? Tengok balik. Manusia pelupa. Manusia ni memang pelupa. Itu sebab penyertaan Allah, nak tarik Allah dan kehidupan kita ni tu dah. Bila kita pergi keluar berjalan, ingat Allah. Pergi pasar, ingat Allah. Datang sini, tonton-tonton ingat Allah. Makan kambing tadi, ingat Allah banyak-banyak. Allah sadap Allah konyang Allah sakit paut. Kan? Boboh minyak panih pun okey. Alhamdulillah. Makna kata, semua ni Allah Ta'ala bagi kat kita. Penyertaan Allah tu penting. Jangan kita ambil tujuan agama hanya dalam waktu tertentu. Sepanjang masa. Islam ni the way of life. Ad-dinul Islam. Cara hidup. Nampak tak? Islam ni cara hidup kita. Daripada subuh sampai isyak, sampai tidur balik. Semuanya kerana Allah. Pergi kerja, ingat Allah banyak-banyak. Allah banyak-banyak. Bila kita beribadah, nak ukur kesempurnaan ibadah kita. Apa nak tengok? Apa nak tengok kesempurnaan ibadah kita? Nak ukur kesempurnaan ibadah kita. Ada empat. Yang pertama, kita kena tengok dari segi ibadah kita itu, adakah main ikut-ikut orang ataupun memang dengan ilmu. Ramai yang tahu kita ikut-ikut orang. Kita ni taklah tempat lain. Kena dengan ilmu. Semayang bukan main beli semayang saja, melainkan kita kena belajar. Ingat tak Allahyarham Haji Azmil Mustafa? Dia dapat hidayah ada di sebuah masjid di New York ketika menghadiri bengkel perfilman. Dia menangis, dia memikirkan akan kejahilan dia. Mula-mula dia belajar, dia membaca surah Al-Fatihah dengan tulisan Rumi. Dia berkorban harta dia. Simpanan dia pernah mencecah 3 juta, dia keluarkan untuk tujuan amal dan tujuan dia belajar sampai pergi ke Yaman nak belajar agama. Nah, kita hari ni hantar anak sekolah agama berapa ratus? 100.5 gila. Agak pengetua ulang alik pergi Mekah. Mak sadap yang mulut kau bercakap. Kan? Semua sekarang ni mana ada murah. Berkira tentang agama. Haji Azmil Mustafa. Daripada tu dia berjaya. Salat kurang kali pertama azam dia nak kerja 40 waktu salat berjemaah berturut-turut. Kita dapat buat tak? Dapat dah. Maghrib kan ramah. Ada drama maghrib. Baru nak sembahyang jemaah ada kenduri. Nak sembahyang jemaah kat masjid ada hal. Tapi dia dapat buat. Orang tahu. Kena tak Azmil Mustafa ni ahli setan. Kau tak kena. Dia ceramah kat Terengganu, orang naikkan banner. Penceramah malam ini ahli setan. AJK Masjid minta maaf dengan dia. Kami letak macam tu Ustaz. Tapi orang kena. Haji Azmil Mustafa pun sebut, Nabi macam mana panggil ulama orang tak datang, panggil setan ramai datang. Pono dia bergurau. Sampaikan dia dah sakit teruk dah duduk kat kursi roda, berceramah mengajar lagi. Tu dia semangat dia. Orang dia tak fikir dunia ni lah, tak fikir dunia. Bahkan tu Ustaz Wadi tadi, dia sendiri pun tak tahu masa tu adakah nak teruskan kehidupan, apa benda nak kejar. Tapi itu dia masih ada masa untuk kita ni. Tiba-tiba kan, tiba-tiba dah masuk Rejab balik. Tiba-tiba. Yang paling ingat Rejab ni orang perempuan. Dia paling ingat. Orang Arab masuk Rejab dah terbayang Ramadan. Orang Malaysia belum Rejab terbayang Syawal. Dia lagi jauh, makna lagi jauh. Betul? Yang pertama tadi tu dia dengan ilmu. Ibadah kita ni dengan ilmu, mengaji dengan ilmu, solat dengan ilmu, zakat pun dengan ilmu. Bukan main bayar ya. Tanya macam ni macam mana, zakat harta macam mana, zakat pendapatan saya macam mana, zakat omeh saya macam mana, zakat perak saya macam mana. Fikir zakat raya ya, zakat petarah tu, zakat fitrah dah bayar, settle, lega. Lepas tu marah lah tu, akad Selangor murah weh, kau jangan bayar akad ni 9 50 sen berkira. Kita bukan cerita tu. Zakat lebih besar pada tu. Zakat pendapatan kita, zakat simpanan kita. Ramai orang kita tak perasan mana tu. Sebab itulah juga jadi punca masuk neraka. Jangan pandang ringan. Tu sebab pergi menyorah pergi ke pusat zakat tu. Assalamualaikum tuan, saya nak tanya, apa yang saya patut bayar? Tanyalah. Tak semestinya bayar time tu. Tanya apa yang patut bayar. Kau tak boleh bayar, cakap yang ni saya tak ada dah, yang ni saya ada, yang ni pun ada banyaknya, cuba kira. Dia pun kira, ah yang ni tak apa, ah yang ni kau nak bayar berapa, dia pun kira RM70 semua ya kau. Dia dah kira, okey saya bayar RM100, RM30 sedekah buat belanja. Bono tu yang ramai orang tak perasan dengan ilmu. Mula-mula mungkin tak tahu, tak apa, tapi lepas itu kita belajar. Belajar. Yang kedua, dalam ibadah ni mestilah dengan ikhlas. Kenapa datang malam ni? Terpaksa lah, dah orang ni naik satu kereta dengan dia. Dia cakap tadi nak keluar, ingat apa dokek-dokek. Lepas ni dah terjebak sampai sini atas. Panjang pula zikir. Ha. Allah. Si baik kambing sodap. Ha, contohlah kan. Kenapa datang? Sini. Donga-donga ada kambing. Langsung habis. Kenapa datang? Sebab malam ni Ustaz Shahrizan. Weh. Gila tak datang. Wah, contoh. Saya tak, benda tu biasa. Nak cakap apa? Orang semayang, ada semayang. Sahaja aku solat subuh 2 rakaat kerana makmun tua ku ada kat rumah. Ada. Biasa tak subuh lah. Sebab ada makmun tua. Allahumma hdina fiman hadait. Tadangan sampai bilik makmun tua tu. Wa'afina fiman afait. Wahal baca doa kunut sambil baring atas katil. Nak cakap apa? Kan? Hakikat hakikat macam tu. Yang ketiga, ibadah itu mesti nampak natijahnya kepada kebaikan. Lepas bagi salam, bangun keluar sampai kat Pekan boleh nombor ekor. Tak jadi dah. Lepas semayang, ngintai anak dara mandi. Silap intai pula, wan dia tengah mandi. Nenek yang mandi diintai. Langsung koma yang mengintai tu. Natijah dia, kesan dia mesti baik bila dia dah ibadah. Dia tak buat benda-benda tak elok. Sebaik-baik orang yang berdosa adalah bertaubat. Istighfar banyak-banyak. Terima kasih Ustaz Shahrizan dah share pasal istighfar. Istighfar ni jangan tunggu berdosa. Dosa memang ada punya, tetapi jadikan amalan. Zaman sahabat dulu istighfar busuk-busuk pun, bukan sahabat tu busuk lah, budak kita cakap. Tauk-tauk pun 70,000 kali sehari. Itu minimum tu. Sebab mereka yakin kalau dia nak sesuatu dengan istighfar tu memang boleh dapat. Dia yakin Allah Ta'ala akan bagi. Orang perempuan, cuba istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Allah, biarlah laki aku ni tengok aku je. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya, dalam hati tu doa banyak. Tu. Budak-budak ni golak lah dia. Kau faham lah. Kan? Jadi makna kata tu dia. Kan? Kita ni dalam kita beribadah kita kena tengok macam mana kita ni ibadah kita ni, main-main ke? Sebab apa? Kita kena sadar natijah membawa pada kebaikan pada diri kita tu penting. Kalau tidak, fitnah pada agama ni teruk. Pergi masjid ikut orang, balik buat benda-benda lain, buat maksiat dan sebagainya. Akhirnya orang akan cakap, oh memang macam tu, orang ni masjid ni tak elok perangai dah. Fitnah pada agama. Dan begitu juga yang keempat, dalam kita beribadah mestilah dimulakan dengan niat. Niat apa? Niat yang baik. Ingat yang baik-baik, fikir yang baik-baik, buat yang baik-baik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala balas yang baik-baik. Kita ni manusia kita hari ni gemar membaca niat orang. Niat sendiri tak nak tengok. Niat orang tengok. Ini dia ceramah ni. Tak ada lah, datang mesti nak duit punya. Ini penceramah ni datang ni. Ceramah ni mesti nak ambil duit banyak ni. Ni penceramah ni datang ni mesti nak cek glamour ni. Kita lah baca orang, diri kita tu. Lepas tu datang orang bawa cerita-cerita, doreh ambil. Kau tahu tak? Tahu apa? Syamsul Debat tu, ha, kenapa? Donga-donga, dia dengan Aida Jebat, ha, dah mula. Kena jago. Abu Layth As-Samarqandi bagi tahu, bila datang orang bawa fitnah, ha, supaya kita tak nak kita muflis pahala kita. Datang bawa fitnah, nombor satu, jangan percaya. Sebab apa? Sebab kesaksian dia pun tak lengkap. Nak nuduh orang. Kita dengar cerita, kau nak dengar cerita? Cakap tak nak. Kau nak dengar cerita ni pasal Syamsul Debat ni? Hei, apa hal? Kita bagi tahu, kalau cerita kau ngumpet orang, memburukkan orang, jangan kongsi dengan aku. Sebab takut nanti aku bila dengar, aku sampai ke orang. Kalau nak cerita, cerita benda-benda baik. Macam-macam tuan-tuan. Kita ni tunggu masuk. Kan? Macam-macam orang sebut. Yang seorang, kena tuduh macam ni. Saja dia balun penceramah ni. Yang seorang tu sampai keluar video. Tahap apa benda dia orang ni. Yang seorang tuduh ni, ini ustaz ni semua nak duit. Adalah senarai ustaz-ustaz nak duit tu. Umbui kan. Memanglah Ustaz Shahrizan dengan Syamsul Debat datang memang nak boreh. Tak payah bagi duit dah. Kan? Orang tak faham lentaklah. Tak, orang kadang-kadang ni goma, cakap-cakap. Pertama, jangan percaya. Kedua, hendaklah kita mencegahnya. Sebab mencegah kemungkaran itu wajib. Bila orang cerita, kau berhenti bawa cerita ni, jangan cerita ke orang. Benda ni jadi saham akhirat buat dosa. Kedua. Yang ketiga, bila orang bawa cerita dekat kita, kita hendaklah membencinya. Sebab apa? Fitnah itu adalah juga merupakan maksiat. Bencilah kita ke maksiat ni. Yang keempat, bila dengar jangan ambil sebab menyebabkan kita buruk sangka. Hukum berburuk sangka sesama muslim haram. Yang kelima, janganlah, jangan-jangan ya tak, buka ambil handphone, tanya Haji Google. Cek internet, ya ke tidak cerita ni. Jangan diselidiki sebab Allah melarang perbuatan mencari-cari kesalahan orang lain. Macamlah kita ni baik benar. Dan yang keenam, seandainya kita benci perbuatan fitnah itu, janganlah kita mengikut perbuatan itu. Kita pun sama cerita dengan orang. Baru-baru ni kan pergi dengar ceramah tau. Kau tahu tak dia ni macam mana? Tak. Jangan. Berhenti. Nak cerita, cerita benda yang elok-elok, dapat pahala, ada faedah yang tu akhirat. Tu sebab kena ingat. Saya sebut I am for A, ingat mati for Allah. Jangan terpedaya dengan muda sebab mati tak syarat tua. Jangan terpedaya dengan sehat sebab mati tak syarat sakit. Ada seorang budak umur 10 tahun datang ni Wangsa Maju, mak ayah dia beritahu saya anak dia meninggal dunia. Umur 11 tahun meninggal dunia dalam tidur. Bukan kena langgar basikal tau. Kan? Bukannya jatuh tau. Bukan lomeh tau. Meninggal dalam tidur. Setiap malam mak ayah dia kata dia tak tinggal tengok YouTube Syamsul Debat. Tapi bukan itu punca kematiannya. Kang mulalah, kau jangan tengok, kau nak mampu kau tengoklah video dia tu kang. Jangan buat-buat cerita pula, fitnah juga tu. Tapi memang betul nak ceritakan apa? Tak kisahlah umur kita. Ada orang tu umur dah cecah-cecah ni, ngigil jalan, tak mati-mati lagi. Tak? Ada orang tu relax ke? Eh, besok jumpa. Jumpa kat kubur. Padam. Ya. Lainlah kalau ada senarai kematian kat whiteboard tu. Senarai kematian kan. Senarai kematian minggu ini. Bawa robot budak tu tengok, ada tak nama kau? Tak ada, tak ada, tak ada, tengok. Hui, nama kau atas sekali. Bila besok, besok pagi. Allah, langsung. Ya Allah, macam mana lah nak buat ni? Jumpa imam. Mam, tolonglah imam doakan mama, minta tangguhkan kematian saya. Dapat seminggu jadilah, sebab ni cuti sekolah. Nak balik rumah lu jumpa mak tu. Apa? Bila doa, yalah imam pun, ya Allah dia ni nak habis cuti sekolah, ya Allah. Paling tidak bagilah seminggu lagi. Amin. Tengok senarai nama hilang. Makbul doa, dah nombor 2 naik nombor 1, cilaka betul tu. Dah headen belak kono ha tu. Kalau macam tu senang. Salah kita tak tahu mati bila. Ramai ahli keluarga kita meninggal dunia tiba-tiba, tak sakit pun ada. Orang ni sakit jantung. Dalam hospital. Gas pakai 2 tong gas. Yang Petronas tu. Sebab tong gas hospital tak cukup. Orang yang tinyau tu. Rasa ni tak lama ni dah. Allah sian ni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala permudahkanlah urusan dia. Keluar dari hospital, yang bercakap tu mati dulu. Sebab kau nak langgar ke teksi, sebab sibuk fikirkan. Kau rasa dia tu mati bila. Kau rasa dia tu mati dulu. Dalam cakap, dia legelek ke teksi tu mati. Sudah yang dia khabar mati tadi, sehat keluar hospital, dia baca Yasin untuk orang tu tadi. Nak cakap apa? Kerahsiaan takdir tak ada siapa yang tahu. Omak yang kita sayang, macam tu punya sayang, masak untuk kita hari-hari. Sampai dah tua bangko pun kita nyusah dia masak untuk kita. Tiba-tiba omak kita pergi, kita tak tahu. Ayah kita yang macam tu punya baik, tolong kita bagi duit belanja daripada dulu. Cari rezeki sampai ketua cari rezeki. Tiba-tiba Allah cabut nyawa dengan tahap dia dah mampanih. Darah tiba-tiba naik. Tak tahu. Ada seorang remaja di Singapura umur 26 tahun. Masuk dalam bilik, mak dia ajak makan, dia kata nanti dulu, nak tidur dulu, penat. Dia baring, tak keluar-keluar, aku 8, tak keluar, aku 9, tak keluar. Ayah masuk dalam bilik pukul 11 malam. Rupanya nyawa dah tak ada. Ada kesan muntah di tepi katilnya. Mana dia sampai muntah sebelum dia mati tu. Bila-bila boleh mati. Ingat mati for Allah. Sebab apa? Orang yang ingat mati yang pertama, dia tidak akan melengah-lengahkan taubatnya. Jangan lengah-lengahkan taubat. Balik ni, ni tawi taubat tawi. Ya Allah, aku memohon keampunan darimu, ya Allah. Banyak dosaku, ya Allah. Ampunilah dosaku, ya Allah. Ini tak ada. Besok pagi kita taubat sesama. Besok pagi khabar. Kejap lagi dah nak pagi. Jangan lengah-lengahkan taubat kita. Yang kedua, orang yang ingat mati akan rajin beramal ibadah sebab nak bawa bekal di hari akhirat nanti. Seramai-ramainya manusia yang bersia-sia atas muka bumi Allah ni, bersia-sia. Bila Allah Ta'ala nak cabut nyawanya, barulah dia perasan yang dalam karung bekas amalannya tu masih kosong, tak ada apa. Dan yang ketiga, orang yang ingat mati akan mensyukuri nikmat walaupun sekecil-kecil nikmat. Firman Allah dalam surah Ibrahim ayat 7, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Syukurlah, nescaya akan aku lipat gandakan. Tapi sekiranya kamu kufur, azabku amatlah pedih. Pedih mana-mana. Selalu saya beritahu tu. Bukan pesan kat tuan-tuan dan perempuannya. Masuk diri saya sendiri. Nikmat yang kita ada. Manusia. Berapa ramai yang hantar email, hantar luahan dalam mesej dalam Facebook. Saya diberitahu oleh ramai ustaz-ustaz, dia kata. Yang setiap benda yang berlaku pada kita ni ada hikmahnya. Tetapi saya macam-macam berlaku pada saya, sampai hari ini saya tak nampak hikmahnya. Saya pun jawab, bila kau boleh menulis mesej ni pada saya, makna itulah hikmah. Kau hidup lagi. Tu hikmah juga. Kalau mampu kau dari ujian tu, tak nak kau dapat tulis mesej macam ni. Tu hikmah. Manusia ni agama melihat kesusahannya bila berlaku masalah, tanpa melihat betapa banyak kebaikan-kebaikan Allah Ta'ala dah bagi kita daripada lahir sampai ke hari ini. Lupa. Itu hakikat manusia. Bila susah, aku yang kena. Teruk aku. Aku tak naik pangkat, orang lain naik. Sedangkan Allah Ta'ala bagi dia rezeki tiap-tiap bulan. Allah Ta'ala bagi dia rezeki anak ramai. Allah Ta'ala bagi dia rezeki keluarga bahagia. Bagi dia rezeki isteri pandai masak. Bagi rezeki ada kediaman yang selesa. Tapi tetap fikir bondo yang tak ada. Itu sebab kita sebut tadi, mensyukuri nikmat walaupun sekecil-kecil nikmat. Kita agama mengeluh, agama komplain dalam hidup kita. Berhentilah komplain. Tetapi melihat hikmah tu dengan menilai banyak lagi kebaikan yang ada pada diri kita. Paling simple, pagi tadi bangun lah, hidup lagi. Malam tadi tak sompek pun doa. Dalam tengok TV tolalap. Jaga-jaga dah subuh. Jaga-jaga. Ya, malam tadi tengok apa? Tengok ceramah dalam TV, itu tolalap tu. Nengok wrestling, buntang betul. Nengok drama, hidup nyawa. Nengok ceramah. Macam tu. Lepas tu hilang. Jago dah pagi. Bila bangun pagi, Allah Ta'ala bagi nyawa lagi kat kita pagi tadi dengan tahap kita tak minta pun. Kita tak minta, Allah Ta'ala bagi. Adakah siapa-siapa yang pagi tadi bangun? Aduh, hidup lah lagi. Hai, feras botol lah. Patut mati ni. Tak ada. Semua orang gembira hidup lagi. Tapi, berapa ramaikah antara kita yang bersyukur? Maka kepentingannya apa yang nak saya kongsikan malam ini? Dalam kita mengingat kematian kita. Bukan hanya ingat. Sebab Nabi sebut, manusia yang paling cerdik adalah manusia yang sadar dia akan mati dan bersedia dengan kematiannya. Ni tahu akan mati, tapi tak ready-ready lagi. Tetap dengan perangainya, tetap dengan sikapnya, tetap dengan sifat dia yang rasa malas, nak tak nak, main-main. relax lu, lambek lagi mati ni. Tu sebabnya pesanan ni juga untuk diri saya sendiri. Kan? Mudah-mudahan kita mengambil iktibar dan menerapkan dalam diri kita perasaan tu. Bawa Allah Ta'ala ni. Kita letakkan Allah Ta'ala tu dalam hati kita, dalam diri kita. Supaya dapat kita terapkan dalam pengamalan kita setiap masa, detik dan ketika. Jadi rasa cukup setakat tu. Saya faham tanda-tanda suruh berhenti tu. Gaya kalau duduk tu bertukar-tukar, tompek berselo tu maknanya suruh berhenti tu. Kojap togak, kojap macam ni, kojap luruh kaki kan. Tapi tak apa, saya faham. Mudah-mudahan kita mengambil tiba dan mengamalkan. Walaupun sedikit, sama-sama kita amalkan dan sebar panjangkan kepada yang lain. Minta maaf banyak salah silap, terkasar bahasa dan sebagainya. Yang baik itu datang dari Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang itu punca dari kelemahan saya sebagai manusia biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur dengan Allah. Berterima kasih kepada yang berbahagia Adinda Syamsul Debat. Sebab dia bawah umur pada saya, Syamsul ni. Dia suruh bagi adik kan. Makan-makan adik kan. Alhamdulillah, bukan senang tuan-tuan. Mereka ni selalu jadual yang terlalu penuh. Itu yang saya katakan. Dengan jadual TV, dengan jadual kuliah. Tapi mereka tetap nak datang ke tempat kami di masjid ini, di madrasah ini yang dalam hutan. Tapi tuan-tuan, Masya Allah, saya teringat pesanan almarhum. Almarhum pesan dengan kata-kata Nizam, walau apa pun terjadi, kamu jangan keluar daripada madrasah ini. Jangan kamu keluar daripada madrasah ini. Jadi saya, Masya Allah, nak kongsi sikit ya tuan-tuan. Saya tak faham apa almarhum, apa maqasid kalam dia. Jadi satu hari ada satu ulama daripada Hadral Maut datang kemari. Iaitu Habib Kazim kalau tak silap saya. Dalam tausiah kuliah, dalam tausiah pagi dia, dia bercakap dengan saya, dia kata, "Boleh tak aku berkata dengan kamu satu perkara?" Dia kata, aku memandang madrasah ini bagai satu kota. Satu kota yang mana di luarnya terlalu banyak anasir-anasir yang ingin memasuki kota ini. Tetapi kalian beruntung kerana kalian berada di dalam kota-kota ini. Maka jangan kalian berpindah ataupun keluar daripada kota ini. Sebab itulah kalau kita lihat Rasulullah daripada Makkah, Rasulullah berpindah ke Madinah. Tuan-tuan, hikmahnya Madinah, kehebatan Madinah, di Madinahlah terlahirnya ulama. Di Madinahlah terlahirnya jutawan, usahawan. Di Madinahlah lahirnya doktor, engineering, sebagainya. Maka tuan-tuan, ia satu kota yang dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya tuan-tuan pada malam ini mengucapkan terima kasih berbanyak-banyak kepada tuan-tuan yang hadir, kepada tuan-tuan, kepada Adinda Syamsul Debat, Al-Fadil, Al-Mukarram, Masahib As-Samaha, Ustaz Shahrizan At-Turabi, dan kepada tuan-tuan yang ada datang daripada Kuala Terengganu, Masya Allah, terima kasih banyak-banyak sahabat-sahabat dari Kuala Terengganu, sahabat-sahabat daripada Alusta, Pulau Pinang, Masya Allah. Saya dimaklumkan daripada Johor, Batu Pahat, Masya Allah, Tabarakallah, dan kawan-kawan kita yang lain. Semata-mata kalau kita lihat dari segi dunianya tak dapat apa-apa pun. Tetapi tuan-tuan, besok apabila kita berada di hadapan Allah, barulah kita dapat akan nilai apa yang kita buat pada malam ini. Tuan-tuan, tidak ada nilai langsung pada sisi manusia, tetapi besar nilainya pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dulu tuan-tuan, kita habiskan masa sehingga hampir pukul 12. Ada yang habiskan masa di padang-padang, di taman-taman, di kelab-kelab malam, di karaoke dan sebagainya. Tetapi Allah telah ubah kita. May yahdillah fala mudillalah wa may yadlil fala hadiyalah. Allah beri kita hidayah. Allah letakkan kita malam ini di dalam masjid sehingga jam hampir pukul 12:30 malam. Tuan-tuan, hebatnya kasih sayang Allah pada kita. Akhir kalam saya teringat ada satu hadis daripada Nabi SAW. Nabi kata apa? Nabi kata, jangan tinggalkan Allah. Janganlah kalian meninggalkan Allah. Nabi pesan, jangan tinggalkan Allah, nescaya Allah tidak akan tinggalkan kalian. Maknanya, tuan-tuan, Nabi pesan kat kita, macam mana sekalipun, janganlah kita lupa Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa pekerjaan sekalipun. InsyaAllah, tuan-tuan, kita dalam rahmat Allah, dalam keberkatan Allah, dalam redha Allah. Ucapan terima kasih, tuan-tuan, saya dengan tuan-tuan pada malam ni. Saya berharap dengan Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah telah himpunkan kita pada malam ni. Moga-moga Allah himpunkan kita di Yaumul Mahsyar bersama-sama dengan ustaz-ustaz kita. Mudah-mudahan Allah himpunkan kita dalam jannah yang sama bersama dengan orang yang pernah kita dihimpunkan oleh Allah dalam dunia. Itu saja harapan kita. Apa yang kita buat malam ni, tuan-tuan, itu je harapan kita. Kenapa kau boleh tunggu sampai pukul 12 malam? Aku harap besok di Yaumul Mahsyar aku dapat bersama-sama dengan mereka. Jika mereka ini dimudahkan urusan oleh Allah, aku juga mudah urusan oleh Allah. Dan jika mereka ini berada dalam jannah Allah, aku nak aku sama-sama dengan mereka duduk dalam jannah Allah. Itu ya tuan-tuan. Ya, kita tak nak benda lain. Kita nak benda itu je. Itu saja. Jadi tuan-tuan, ucapan terima kasih saya kepada tuan-tuan kerana sanggup hadir sehingga pukul 12 malam. Tuan-tuan, akhir sekali saya ucapkan saya sayang tuan-tuan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana yang pernah diucapkan oleh Rasulullah kepada sahabat-sahabatnya, dan seperti mana sahabat-sahabatnya pernah mengucapkan kalam ini kepada Sayyidina Rasulullah SAW. Wa akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi husrin.